menjadikan sarang maksiat dan berpakaian seksi di kaki lima premis. Taktik itu dijadikan umpan untuk tarik pelanggan ke kancah pelacuran. Namun, kegiatan mereka lumpuh setelah diberkas polis dalam serbuan di sebuah pusat urut refleksologi di Bandar Mahkota Ceras malam tadi. Serbuan jam 11 malam bahagian maksiat di Tujuh Bukit Aman berjaya menangkap lima tukang urut warga Cina ketika digempur mereka sedang menunggu giliran untuk dibawa keluar oleh pelanggan. Semakan ke atas, wanita itu juga didapati menyalahgunakan pas lawatan sosial. Risikan mendapati, sindiket menawarkan khidmat seks secara terbuka di kaki lima dan kaunter premis sekitar RM120 semalam. Turut dirampas sejumlah wang tunai, jadual kerja dan peralatan perniagaan. Seorang penjaga tempatan turut ditahan. Kesemua mereka dibawa ke IPD Kajang untuk tindakan susulan.